perlu mencari satu medan lah untuk dapatkan kekuatan ni. Alhamdulillah Kak Afan tak duduk luar, hanya duduk di rumah. Ulang alik kan, banyak menguruskan keluarga. Jadi kita tumpang lah, tanyalah orang ada tak usrah ke. So tumpang lah makcik-makcik. Makcik kira macam yang buat usrah tu ustazah lah, orang tua lah. Kadang usrah tak ada, tapi tak apalah, sekadar untuk mendapatkan sumber kekuatan iman tu kan. Mana-mana ceramah ke pengisian memang pergi. Memang tak fokus lah, apa-apa pengisian mesti nak pergi sebab nak dapatkan kekuatan kan. Lepas tu bila kelas masa diploma tu kelas Kak Afan tak ramai, tak besar, dalam 21-24 orang lah. Jadi Kak Afan punya study group ni budak Chinese, kan Chinese lah. So satu hari tu lepas kita orang dan habis program sijil, macam lepas 1 semester, 2 semester tu ada satu dinner. Lepas macam inauguration lah, pemberian sijil dan kita ada macam dinner diorang ni DND, dinner and dance. Maksudnya lepas majlis rasmi tu dia akan tutup, parents semua boleh balik, ataupun parents jarang lah yang stay kan. Minum-minum semua ada lah, menari-menari semua ada. Jadi satu kelas pergi kecuali Kak Afan. Jadi diorang pucuk lah, kamu Afan pergilah, jomlah pergi kan. Jadi semangat kemudaan tu nak pergi, peer pressure kan, tension ni. Antara kita tahu benda tu tak boleh, kita nak pergi sebab pengaruh kawan-kawan kan. So, memang cabarannya adalah Kak Afan pun balik pressure, tension, nangis lah kan. Lepas tu ayah Kak Afan tanya, apa kita nak sebenarnya kan. Jadi macam memang kita kena kuat lah. Kita tak boleh harapkan orang lain yang memberikan kekuatan tu bagi kita sendiri. Jadi pengalaman tu menyebabkan Kak Afan rasa kita tak cukup kuat kalau kita seorang-seorang. Kita perlu ada suasana bilik solihah kan. Dan kita tak boleh selamanya duduk dalam kelompok eksklusif kan. Kalau kita tak bercampur dengan masyarakat, kita tak duduk dalam suasana kita non-Muslim, Melayu, kalau Melayu yang Muslim tapi jahil kan, kita akan tahu apa realiti sebenarnya masyarakat kita. Jadi Kak Afan menganggap itu satu peluang dan menyebabkan kita sangat menghargai ilmu dan hidupnya nilai iman maknanya dalam usrah, dalam apa-apa kelompok ni, sehingga kita rasa kita sangat menghargai lah. We treasure so much kelompok-kelompok Islam ni, banding dengan orang yang duduk dalam suasana Islamik sepanjang masa tapi dia tak pernah kenal, tak pernah lihat jahiliah ni. Dia take it for granted lah, dia ambil ringan je pengisian-pengisian. Jadi sebenarnya untuk macam Sayyidina Umar kata kan, untuk melihat kalau orang tu dia tidak melihat jahiliah, ikatan Islam dia tu akan terbukai satu persatu. Jadi dia kena kenal jahiliah, dia kena kenal apa yang lubang-lubang tersembunyi di jalan-jalan takwa ni kan. Takwa tu kata Sayyidina Umar adalah melalui jalan yang berduri kan. Kita akan cuba mengelak dan berhati-hati bila lalu lorong tu. Jadi kalau kita tahu jalan lurus tapi tak tahu lubang-lubang kat mana, trap ke kan, kita akan terperangkap juga. Dan mukmin tu tidak boleh terperangkap dalam lubang yang sama dua kali kan. Jadi bila Kak Afan habis diploma, Kak Afan kerja, memang Kak Afan tak ada peluang kira macam dakwah kampus, ada grup persatuan mahasiswa Islam ke, tak ada. Memang yang tu peluang yang Kak Afan miss lah. Tapi alhamdulillah Kak Afan join kawan-kawan di UKM. Masa tu ada Karisma, so kadang join tidur rumah diorang kawan lah, sisters kat sana. Kira macam kita dapat suntikan semangat lah untuk berprogram. Jadi memang kalau kita nak bekerja dakwah ni, dia mesti kata Hasan Banna tu aslih nafsak wad'u ghairah, perbaiki dirimu dan seru orang lain. Jadi kita tak boleh, ada orang semangat nak ubah orang lain. Contohnya macam katakan orang tak pakai tudung kan, sisa tak pakai tudung. Faham ni Islam ni menetapkan wanita perlu jaga aurat ni, disuruh pakai tudung tapi dia tak nak pakai tudung. Boleh tak dakwah tu berjalan? Jadi mestilah bermula dengan diri sendiri, kita berubah. Dan adakah kita nak berubah sampai kita komplit jadi macam seorang nabi, seorang sufi ke? Tak kan? Balighu anni walau ayah. Jadi masa tu bila berada di kolej swasta tu, Kak Afan memang ambil peluang lah
kawan-kawan dengan non-Muslim ni sempat berdialog lah dengan kawan yang dia devoted Kristian. Jadi macam bila kita sembang, bila kita start masuk lebih sikit extra pasal agama, kita boleh tahu apa persepsi dia pasal Islam, dan kita bukan nak betulkan lah. Sebenarnya kalau dalam comparative religion ni, dialog ataupun kita bersembang kan, kita tak boleh kata kami lah yang betul kan, sebab setiap orang mesti dia ada protective ataupun defensif cara untuk dia nak cakap dia yang paling betul kan. Jadi kita lebih mendengar dan berkongsi, dan pengalaman tu menyebabkan kita rasa nak tahu, nak meningkatkan ilmu Islam tu lebih banyak. Sebab bila dia tanya why pakai tudung kan, kita nak cakap, kita nak bagi reason yang logik, sampai logik akal tu memang tak mampu, sebab Allah mengetahui segala hikmah yang tersembunyi kan. Jadi bila orang tanya, non-Muslim tanya, kita excited nak tahu, kita start cari lagi, membaca kan. Kita berinteraksi tu menyebabkan kita dapat banyak hikmah dan ibrah dalam pengalaman kita berdakwah. Jadi bila Kak Aufal ikut Usrah dengan makcik-makcik tu, memanglah itu bukan benda yang solid lah. Kita sekadar macam sepikan kita nak ada kekuatan kan. Lepas tu habis degree, memang Kak Aufal habis degree awal, umur 21 Kak Aufal habis degree. Sebab masuk sekolah awal, 6 tahun dah masuk dari 1. Habis SPM pun awal, diploma degree semua cepat, umur 21. So ada pengalaman kerja dan involve dengan sekolah. Masuk balik ke Al-Amin untuk bantu belajar program. Jadi kita belajar tentang pengurusan program. Sebab bila kita kata tarbiyah dan dakwah ni dia mesti menuntut kita untuk amal jama'i. Pernah dengar kata amal jama'i? Bekerjasama. Apa yang penting? Bekerjasama. Okay. Bila kita nak berdakwah ni, dia tak boleh sorang-sorang. Kan? Kita tengok surah Al-Asr, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Demi masa, sesungguhnya manusia dalam kerugian. Innal insan lafi khusr. Insan tu seorang je. Illa alladzi, kecuali orang-orang. Kita kata kecuali orang yang beramal soleh. Dia kata illal ladzina amanu. Sampai belajar bahasa Arab kan, ada jamak kat situ. Orang-orang yang beramal soleh, ladzina amanu wa amilus shalihat, yang beriman dan beramal soleh, wa tawassaw bis sabr wa tawassaw, yang berpesan-pesan kepada kesabaran, pesan-pesan kepada kebenaran. Jadi kalau duduk seorang rugi, tapi kalau duduk ramai tak rugi, tapi syaratnya beriman, amal soleh, berpesan-pesan dengan kesabaran, pesan-pesan kepada kebenaran. Jadi nak buat kerja dakwah ni tak boleh sorang-sorang, mesti dalam kelompok, sebab kita macam nak gerakkan satu program kan. Maksudnya ada orang yang in charge makanan, ada orang in charge tempat, ada orang in charge transport. Adakah mampu kita nak buat seorang tu nak buat semua? Impossible kan. Jadi bila kita terlibat dalam persatuan, alhamdulillah Kak Aufal memang seronoklah tengok adik-adik yang involve ni. Sebab yang membezakan student masa dia belajar tu terlibat dengan tak terlibat adalah bila dia kerja, mudahnya dia berinteraksi dengan masyarakat. Sebab dia dah biasa kan, macam dia nak deal dengan pakcik bas, macam dia nak deal dengan caterer makanan. Kalau semua orang dah buat kan, bila kerja dia tahu dia kerja je lah, tapi tak ada meaning kan? Hidup pada apa? Memberi makna. Tagline Ustaz Anda hidup pada memberi. Jadi kita tambahkan spice, rempah-rempah dalam kehidupan ni bila kita beraktiviti. Orang Indonesia kata beraktivitas. Jadi macam keterlibatan you all ni satu yang bagus. Dan kalau nak cerita tentang halangan dan cabaran tu, maknanya ialah bila kita nak buat program ni biasanya duit. Walaupun duit tu bukan segala-galanya, tapi dalam zaman sekarang ni kita perlu duit ya. Jadi cabaran macam mana nak dapatkan sponsor program, lepas tu cabaran ialah